Masih loading. Ya, ada masuk. Wih, mana hilang ada? Oh iya, belum lagi saya Itu masukkan. Sudah ada mencucuk benda ya. wih. Kenapa, kenapa, kenapa? Oh ya, walba, walba. Oke, tuh. Ya, bener. Lari di rumah. Apa tuh? Gimana, oh, oh fuck. Ada bunyi enggak? Ada bunyi enggak? Ada lagu dia. Pasti ada bunyi kan. Udah lagi udah sejarah. Lari lo. Oh, apa ya? Eh, mana dia? Hah? Hilang lagi. Mana kamu? Oh. Kamu di mana? Kami sini, seberang. Oh, Kimesh. Nampak santet, Jo. Ay, sedap. Shit, shit, shit. Ina jauh lari. Cemsok kalau si hidup nih. Wih, dia boleh bodoh terbang kibe. Oke, oke, sedang. Boleh biar aku mulai apa? Ayo, aduh, Grigori. Wah, shit, apa tuh? Perang kita sama dia. Oh fuck. Oh lagging juga. Lagging. Rasa bulus bulus wifi saya nih. Come here baby. Putus. Mati terus. Mati gak, Sa? Sesi andu. Ah. Aisyah. Mulai Bigfoot. Pada Gregory. Pada Gregory. Bigfoot lah. Kita sudah Bigfoot. Bigfoot kita.